Pada masa silam, kita sering minum air yang kotor kerana terdapat banyak bahan cemar yang terkandung di dalamnya, termasuk bakteria, virus, karat dan mendapat. Hari ini, bahaya air kotor tersebut makin mengancam kerana air minuman kini menjadi sakit. Air sakit mungkin mengandungi bahan yang berbahaya seperti sisa ubat-ubatan farmaceutical, bahan buangan industri dan logam berat terlarut. Hari ini, keperluan untuk air sempurna menjadi lebih kritikal kerana sumber yang berharga ini adalah penting untuk generasi masa depan kita. Air sempurna merupakan air yang bersifat semula jadi, hanya H2O sahaja. Mungkinkah masih terdapat air sempurna dalam dunia yang teruk cecemar hari ini? Memperkenalkan BioPure K-Series, sistem penulinan air berteknologi tinggi yang dicipta khas untuk menyingkirkan hampir semua bahan cemar menerusi teknologi osmosis songsang 5 peringkat. Elkin BioPure K-Series, solusi sempurna untuk air sempurna. Elkin BioPure merupakan satu-satunya penerima mohon emas S300 WQA yang berprestij di rantau Asia. Baru-baru ini juga dianugerahi dua anugerah amalan terbaik Asia Pasifik 2012 Frost & Sullivan. Elkin BioPure juga merupakan penerima jenama paling dipercayai emas Reader's Digest 3 tahun berturut-turut dan direkomendasikan oleh pakar air bertauliah Michael Long. Disokong oleh lebih daripada 150 juruteknik mahir, ia turut menawarkan rangkaian perkhidmatan lepas jualan yang paling baik di Asia. Kesempurnaan yang sebenar kini boleh dinikmati dalam BioPure K-Series yang baru.